Eh, mengapa? Ketiga-tiga sudu ini berbeza jenis. Sudu yang manakah yang patut cikgu pilih untuk mengaduk minuman cikgu? Hai murid-murid, assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Mari belajar sains bersama cikgu. Saya Cikgu Raja Syahidah. Topik yang akan kita pelajari pada hari ini adalah bahan. Baiklah, pada hari ini kamu akan belajar tentang sumber asas bahan, sifat bahan dan aplikasi sifat bahan dalam reka cipta. Murid-murid, cuba kamu kenal pasti dan sebutkan objek-objek yang berada berhampiran dengan kamu. Mungkin ada yang memberi jawapan buku, meja, kerusi, kipas ataupun pensel. Walau apa sahaja objek yang berhampiran dengan kamu, adakah kamu tahu dari sumber apakah objek itu diperbuat? Terdapat empat sumber asas bagi bahan-bahan itu, iaitu tumbuh-tumbuhan, haiwan, batuan dan petroleum. Mari cikgu perincikan setiap satu sumber asas tersebut. Yang pertama, tumbuh-tumbuhan. Sumber asas tumbuh-tumbuhan terdiri daripada getah, kayu dan kapas. Persoalannya, adakah kita boleh mendapat ketiga-tiga bahan ini daripada semua tumbuh-tumbuhan? Tidak, kita mendapatkan sumber getah daripada pokok getah. Pernahkah kamu melihat pokok getah? Ini adalah gambaran pokok getah. Batang pokok getah akan mengeluarkan susu getah apabila ditorek. Susu getah yang mengalir keluar akan dikumpulkan dalam mangkuk takungan getah. Ia kemudiannya diproses untuk digunakan. Sumber bagi kayu pula adalah pokok balak. Kamu kenal pokok balak? Ini adalah contoh pokok-pokok balak yang telah ditebang. Pokok balak kebiasaannya dijumpai tumbuh di kawasan hutan. Antara contoh pokok balak adalah seperti pokok jati, pokok meranti, pokok berlian dan pokok mahogani. Baiklah, sumber bagi kapas pula adalah pokok kapas. Ini adalah gambaran pokok kapas. Kapas ini datangnya dari bahagian buah pokok kapas itu. Ia kemudiannya diproses untuk dijadikan benang. Dari sumber asas, kita boleh mendapatkan bahan. Sekarang, mari bersama-sama cikgu untuk mengenal pasti objek-objek yang dihasilkan daripada bahan-bahan itu tadi. Antara objek yang diperbuat daripada getah adalah seperti tayar dan sarung tangan getah. Antara objek yang diperbuat daripada kayu adalah seperti perabot kayu dan pensel. Dan antara contoh objek yang diperbuat daripada kapas adalah seperti baju dan tuala. Sekarang, cuba kamu pula perhatikan dan kenal pasti objek-objek yang dipaparkan ini. Kelaskan objek-objek tersebut mengikut jenis bahannya. Objek yang manakah yang diperbuat daripada getah? Ya, gelang getah dan pemadam. Objek manakah yang diperbuat daripada kayu? Tepat sekali, tisu dan kertas. Objek manakah yang diperbuat daripada kapas? Betul,
selimut dan sapu tangan. Tahniah murid-murid yang berjaya memberi jawapan yang tepat. Bagi murid-murid yang kurang berjaya, jangan risau. Peluang kamu mungkin ada selepas ini. Sumber asas kedua ialah haiwan. Sumber asas bagi haiwan pula terdiri daripada tiga bahan, iaitu kulit, bulu dan sutera. Persoalannya, haiwan yang manakah yang dapat kita perolehi bahan-bahan tersebut? Bagi bahan kulit, haiwan seperti kerbau, buaya, lembu ataupun ular sering digunakan kulitnya untuk membuat sesuatu objek. Bagi bulu pula, kita sering menggunakan bulu biri-biri terutamanya untuk membuat sesuatu objek. Manakala, sumber bagi sutera pula hanyalah diperolehi daripada ulat sutera. Ulat sutera merupakan larva bagi satu spesies kupu-kupu, iaitu Bombyx mori. Ia bukanlah kupu-kupu biasa yang mudah kita jumpai. Setelah cukup matang, larva ini akan menghasilkan kokun ataupun kepompong. Kokun inilah yang diambil untuk dijadikan benang sutera. Daripada sumber, kita boleh mendapatkan bahan. Sekarang, mari bersama-sama cikgu untuk mengenal pasti objek yang dihasilkan daripada bahan-bahan itu tadi. Antara objek yang diperbuat daripada kulit adalah seperti kasut kulit dan sofa bersarung kulit. Antara objek yang diperbuat daripada bulu adalah seperti topi bulu dan baju sejuk. Dan antara objek yang diperbuat daripada sutera adalah seperti tali leher sutera dan kain sutera. Sekarang, cuba kamu pula perhatikan dan kenal pasti objek-objek yang dipaparkan. Kelaskan objek-objek ini mengikut jenis bahannya. Objek manakah yang diperbuat daripada kulit? Tali pinggang dan dompet. Objek manakah yang diperbuat daripada bulu? Tepat sekali, jaket bulu dan bantal bulu. Objek manakah yang diperbuat daripada sutera? Betul tu, tudung sutera dan sapu tangan sutera. Tahniah murid-murid yang berjaya. Salah lagi, tidak mengapa. Kita cuba lagi selepas ini. Sumber asas yang ketiga adalah batuan. Sumber asas bagi batuan terdiri daripada dua jenis bahan, iaitu logam dan tanah. Perbezaan ketara bagi kedua-dua jenis bahan ini ialah bahan logam bersifat keras dan kuat, manakala bahan tanah pula bersifat keras tetapi rapuh. Antara contoh bahan logam adalah logam emas dan logam kuprum. Contoh-contoh objek yang boleh dihasilkan daripada logam adalah rantai emas, barang-barang pewter atau duit syilin. Manakala bagi tanah terdiri daripada dua lagi jenis bahan, iaitu tanah liat dan pasir. Daripada tanah liat, kita boleh menghasilkan objek-objek seperti batu bata atau mangkuk seramik. Daripada pasir pula, kita boleh menghasilkan objek-objek seperti cermin atau botol kaca. Sekarang, mari kita buat pengelasan objek-objek berikut mengikut jenis bahannya. Perhatikan objek-objek yang dipaparkan. Objek yang manakah yang diperbuat daripada logam? Klip kertas dan tin minuman. Objek manakah yang diperbuat daripada bahan tanah?
tepat sekali. Pasu seramik dan kaca tingkap. Mudah saja kan? Baiklah, sumber asas keempat dan terakhir adalah petroleum. Sebelum kita pergi lebih jauh, tahukah murid-murid apa itu petroleum? Petroleum terbentuk daripada hidupan yang mati sejak berjuta-juta tahun dahulu. Ia boleh jadi tenggelam di dasar laut atau di bawah lapisan bumi. Kemudian ia tertimbus oleh lumpur dan pasir. Akibat suhu dan tekanan yang sangat tinggi, maka terhasillah petroleum. Sumber asas petroleum ini terdiri daripada dua bahan iaitu plastik dan kain sintetik. Antara contoh objek yang diperbuat daripada bahan plastik adalah beg plastik dan botol plastik. Antara contoh objek yang diperbuat daripada kain sintetik adalah baju hujan dan kemah. Sekarang, mari kita buat pengelasan objek-objek berikut mengikut jenis bahannya. Seperti biasa, cikgu mahu kamu perhatikan dan kenal pasti objek-objek tersebut. Objek manakah yang diperbuat daripada bahan plastik? Jawapannya, sudu plastik dan kerusi plastik. Objek manakah pula yang diperbuat daripada bahan kain sintetik? Tepat sekali, payung dan pakaian sukan. Wah, kamu semua memang hebat. Cuba pula kamu senaraikan objek-objek yang berada di sekitar kamu. Mengikut jenis bahannya, cikgu mahu kamu bina satu peta aiting yang sesuai untuk membantu kamu membuat pengelasan tersebut. Setelah selesai membuat tugasan tersebut, kamu boleh berbincang dengan rakan-rakan kamu. Selesai sudah kamu mempelajari keempat-empat sumber asas. Mari kita mengkaji sifat-sifat bagi setiap bahan tersebut. Terdapat 6 sifat bahan yang akan kita kaji, iaitu penyerap air dan kalis air, timbul atau tenggelam, konduktor elektrik dan penebat elektrik, konduktor haba dan penebat haba, kebolehan penembusan cahaya dan kekenyalan bahan. Jom kita kaji bersama-sama. Oh, sebelum itu, cikgu mahu memakai kod magma terlebih dahulu. Sebentar ya. Oh, okey. Okey, baiklah. Aktiviti pertama, penyerap air dan kalis air. Masih ingatkah kamu tentang bahan-bahan yang kamu gunakan untuk mengelap air yang tumpah? Jadi, dalam uji kaji ini, kita akan menentukan sama ada sesuatu bahan itu penyerap air atau kalis air. Mari kita lihat bahan-bahan yang diperlukan, iaitu belon yang diperbuat daripada getah, tisu yang diperbuat daripada kayu, beg plastik yang diperbuat daripada plastik, sisip kaca yang diperbuat daripada tanah, kapas yang diperbuat daripada kapas, kerajang aluminium yang diperbuat daripada logam, dan tali kulit yang diperbuat daripada kulit. Cikgu memerlukan jam randik dan penitis serta air. Langkah-langkahnya mudah saja. Titiskan air dengan menggunakan penitis ke atas semua bahan yang diuji. Perhatikan air yang dititis ke atas objek yang diuji selepas 1 minit.
Kemudian, rekodkan pemerhatian kamu ke dalam jadual yang disediakan. Mari kita lihat kehadiran titisan air di atas objek-objek ini. Didapati terdapat titisan air di atas belon, beg plastik, sisip kaca, keranjang aluminium dan tali kulit. Berikan inference mengapa titisan air masih terdapat pada objek-objek yang dinyatakan. Ya, ini kerana objek-objek yang dinyatakan ini adalah bersifat kalis air. Seterusnya, kita dapat lihat bahawa tiada titisan air yang terdapat pada tisu dapur dan kapas. Cuba berikan inference mengapa titisan air tiada di atas tisu dapur dan kapas. Tepat sekali, kerana objek-objek tersebut adalah penyerap air. Aktiviti kedua, tenggelam atau timbul. Adakah kamu sering membawa objek-objek bersama kamu ke dalam kolam renang? Kamu mungkin menjumpai bahawa terdapat objek yang tenggelam di bawah permukaan air ataupun mungkin ada yang timbul di atas permukaan air. Mengapa ia berlaku? Jadi, dalam uji kaji ini, kita akan menentukan sama ada sesuatu bahan itu tenggelam atau timbul. Bahan-bahan yang diperlukan adalah belon yang diperbuat daripada getah, kapas yang diperbuat daripada kapas, batang aiskrim yang diperbuat daripada kayu, beg plastik yang diperbuat daripada plastik, sisip kaca yang diperbuat daripada tanik, gelang getah yang diperbuat daripada getah, tali kulit yang diperbuat daripada kulit dan paku yang diperbuat daripada logam. Cara-caranya sangat mudah. Masukkan kesemua objek yang diuji ke dalam bekas berisi air. Kemudian, perhatikan kedudukan objek sama ada dia berada di atas permukaan air ataupun tenggelam di bawah permukaan air. Rekodkan pemerhatian ke dalam jadual yang disediakan. Mari kita lihat kedudukan objek yang diuji. Didapati bahawa batang aiskrim, belon dan beg plastik terapung di atas permukaan air. Manakala gelang getah, sisip kaca, paku, tali kulit dan kapas tenggelam di bawah permukaan air. Berikan inference mengapa terdapat objek yang timbul dan tenggelam di dalam air? Ya, ini kerana objek-objek yang terapung di atas permukaan air mempunyai ketumpatan yang kurang berbanding air.
manakala objek yang tenggelam mempunyai ketumpatan yang lebih berbanding air. Aktiviti ketiga, konduktor elektrik atau penebat elektrik. Dalam uji kaji ini, kita akan menentukan sama ada sesuatu bahan itu konduktor elektrik atau penebat elektrik. Sebelum kita memulakan uji kaji, mari kita ulang kaji istilah konduktor elektrik dan penebat elektrik. Konduktor elektrik adalah bahan yang membenarkan elektrik melaluinya. Manakala penebat elektrik adalah bahan yang tidak membenarkan arus elektrik melaluinya. Bahan-bahan yang diperlukan adalah satu set pelita lengkap yang terdiri daripada dua sel kering, satu mentol dan satu suis. Kemudian, objek-objek yang diuji adalah belon yang diperbuat daripada getah, beg plastik yang diperbuat daripada plastik, kapas yang diperbuat daripada kapas, tali kulit yang diperbuat daripada kulit, batang aiskrim yang diperbuat daripada kayu, sisip kaca yang diperbuat daripada tanah, klip kertas yang diperbuat daripada logam dan paku yang diperbuat daripada logam. Cara-caranya, gantikan suis pada litar elektrik dengan objek yang diuji dan perhatikan keadaan mentol. Kemudian, rekodkan pemerhatian kamu ke dalam jadual yang disediakan. Mari kita uji sekarang. Sebelum kita mulakan, kita pastikan litar kita berfungsi dengan menutup suis. Kemudian, kita menggantikan suis ini dengan bahan-bahan atau objek yang diuji. Objek yang pertama cikgu gunakan belon. Okey, ingat lagi belon ini terbuat daripada getah. Cuba kamu lihat keadaan mentol. Okey, mentol tidak menyala. Kemudian kita uji dengan beg plastik. Beg plastik diperbuat daripada plastik. Nampaknya keadaan mentol juga tidak menyala. Okey, kita teruskan dengan kapas. Kapas diperbuat daripada kapas. Ya, masih tidak menyala. Okey, baiklah. Kita cuba pula dengan tali kulit. Tidak menyala lagi. Apa kata kita cuba dengan batang aiskrim? Ia diperbuat daripada kayu. Masih tidak menyala. Jangan lupa rekodkan pemerhatian dalam jadual. Okey, kita cuba dengan sisip kaca. Tidak menyala juga. Bagaimana dengan klip kertas? Klip kertas diperbuat daripada logam. Ya, ia menyalakan mentol. Okey, cikgu akan gunakan paku iaitu objek kita yang terakhir. Bolehkah kamu ramalkan apakah keadaan mentol yang terjadi apabila cikgu memasangkan paku ini dalam litar? Mari kita lihat. Ya, keadaan mentol menyala. Cuba kamu berikan inference mengapa objek-objek yang cikgu uji ini menyalakan mentol, terutama klip kertas dan paku. Ya, ini kerana objek-objek ini merupakan konduktor elektrik. Manakala objek-objek yang lain yang tidak menyalakan mentol adalah penebat elektrik. Seterusnya, mari kita mengaplikasikan sifat bahan dalam reka cipta.
Dalam aktiviti ini, kamu akan memilih bahan yang sesuai berdasarkan kegunaan alat yang akan kamu reka cipta. Jadi, langkah pertama, kita mesti mengenal pasti masalah. Baiklah, masalah yang kita akan selesaikan pada kali ini adalah bagaimana membina bot mainan. Langkah kedua, menjana idea. Kamu akan menghasilkan bot mainan daripada bahan-bahan kita semula. Langkah ketiga, membuat lakaran idea. Ini adalah contoh lakaran idea yang cikgu telah lakukan. Langkah keempat, menyediakan alat dan bahan. Dalam proses ini, kamu perlu menyatakan mengapa kamu memilih bahan-bahan tertentu untuk dijadikan bot. Contohnya, cikgu menggunakan botol mineral sebagai badan bot tersebut kerana ia bersifat kalis air dan terapung di atas permukaan air. Ini adalah bahan-bahan yang cikgu gunakan untuk membuat bot cikgu. Langkah kelima, proses membina bot mainan. Ini adalah model bot mainan yang telah berjaya cikgu reka. Cuba uji model bot mainan kamu di dalam air. Cuba kamu cipta model lain dengan menggunakan aplikasi pengetahuan tentang sifat bahan yang telah kamu pelajari. Selamat mencuba! Sebelum cikgu menamatkan kelas kita pada hari ini, mari kita lihat senarai semak kandungan yang telah kita pelajari. Kamu telah mengetahui tentang sumber asas bahan yang terdiri daripada empat, iaitu tumbuh-tumbuhan, haiwan, batuan dan petroleum. Kamu juga telah mengenali atau mengenal pasti sifat bahan dengan menjalankan uji kaji. Sifat bahan yang telah kamu uji bersama dengan cikgu adalah penyerap air atau kalis air, timbul atau tenggelam, konduktor elektrik atau penebat elektrik, konduktor haba atau penebat haba, kebolehan penembusan cahaya dan kekenyalan bahan. Dan kamu juga telah mengetahui bagaimana untuk mengaplikasi sifat bahan dalam reka cipta. Dapat semuanya kan? Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!